Okey. Kuah kita dah pekat dah, tengok. Cukup tepung jagung dia akan pekat dah. Apa yang perlu kita buat sekarang ialah di samping kuah dia ni, kita perlukan sawi lah ya. Untuk kita kena rebus sawi. Saya tak suka masukkan sekali sebab ada setengah suka makan. Kita semua suka makan sayur ni. Tapi ada orang nak yang banyak. So senang kita rebus. Kejap cari. Okay, lagi satu sambil-sambil tu kita perlukan ya, untuk sampingan bagi pedas, cili api. And then kita perlu letakkan kicap cair. Kita kena isi kicap cair lah dalam ni nanti. Terus semua dah siap lah kuah kita. Lepas ujung kita tepiskan. Okay. Lepas dia tak payah layu sangat. Okay. So, okay lah. So, ni kita cair. Sos tadi. Sambil kita tunggu, jangan jangan tengok. Kita boleh bubur. Bila ya, ke dalam cili api kita. So, ni pun dah siap. Selesailah. Dan kita boleh sapa dah.